Uyo. Uy, uy. Tarik lagi. Hai, assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. So, untuk video kita kali ni, kita nak jumpa adik Kila. Korang dah tengok tak video sebelum ni, adik Kila yang ada sakit apa bang? Osteo apa benda tak? Tulang rapuh tu lah. So, adik tu, adik Kila dari Penang, dia datang ke Johor. Ya Allah, jauhnya. Dia nak datang ke kedai Abang Akil. Dia nak sangat jumpa Akil. So, untuk video kita kali ni, kita akan dapat jumpa adik Kila. Hari tu kita video call je. Kali ni kita jumpa depan-depan. Sebelum ni kita jumpa dia dekat Cabin Kelebang, Akilicious Cabin Kelebang. Itu first time Akil jumpa dia. Dia duduk dalam kereta je. So, kali ni dia datang dekat kedai Akil. InsyaAllah kita dapat jumpa Kila. So sekarang ni tengah hujan and kita nak pergi mall kejap, nak pergi beli hadiah untuk Kila. Aku tak tahu nak beli hadiah apa sebenarnya. Akil pusing-pusing kejap dekat dalam mall dengan Abang Syah. Lepas tu kita carilah hadiah apa yang sesuai untuk adik Kila. So Abang, ada apa-apa nak cakap ke? Nanti kita jumpa. Itu je. Oh, lupa beritahu. Oh, ni baju Akil nampak. Ada nama Akil. Akil Zulkifli. Ah, ni baju apa bang? Citra Hall. Walaupun Akil tak ada kena mengena. Akil ada kena mengena lah. Kita ni kalau korang nak kahwin boleh cari Akil. Okay? Oh, oh. Kalau Akil nak kahwin nak cari Abang Syah. Abang Syah nikah kan? Yeah. Abang Syah nikah kan? Wow, bukan jadi wali je. Wali tu bukan wali tu. Oh, perempuan je. Alah. Okeylah, jom. Kita dah sampai dah. Akil nak pergi beli barang kejap. Let's go. Alright guys, sekarang ni Akil dah sampai dah dekat 17 Street Cafe. And ada adik ni dari Tangkak. Taropopom. Hai. Hari tu dia pernah datang lah kedai Abang Akil kat Cabin Kelebang eh. Ha, kali ni datang dekat 70 Street Cafe pula. Dia makan kondok. Sedap tak? Sedap. Handsome lah abang, pakai topi kuning. Dia tak boleh tarik cheese dah. Dah habis kan cheese-nya? Tinggal sausage je. Parents dia dari Tangkak datang ni. Hai kakak. Awak janganlah malu-malu. Kenapa awak malu-malu? Selalu tengok YouTube abang ke? Tak. Awak tak tengok? Abang je selalu tengok. Oh, abang yang paling minat ni sampai suruh datang sini. Wah, awak cakap lah apa-apa. Awak kata nak jadi YouTuber tadi kan? Cuba cakap. Macam mana nak jadi YouTuber? Perkenalkan diri dulu. Okay, satu, dua, mula. Nama saya Umar. Umar. Lepas tu berapa tahun? Saya darjah satu. Darjah satu. Best tak sekolah? Best. Dekat sekolah awak buat apa? Bersukan. Wah, ada bersukan. Sukan apa paling awak suka? Bola. Bola. Wow. Best tak main bola dengan kawan-kawan? Nak jadi apa? Player JDT. Oh, player JDT. Boleh insyaAllah. Kena belajar rajin-rajin. Kena tahu selok-belok pasal bola lagi tau. Semoga berjaya dunia akhirat. Amin. Okey, terima kasih dah datang kat sini. Terima kasih semua. Alright guys. So, adik Kila dah sampai. Korang nak tengok? Satu, dua, tiga. Taropopom. Hai adik Kila. Hai. Ya Allah, comelnya di depan-depan. Cantik weh rambut dia. Wah, Abang Akil punya rambut cantik tak? Dah potong. Wah, adik Kila akhirnya sampai. Hari tu kita jumpa kat Melaka kejap je. Sebab hari tu ramai orang kan. Abang tak dapat nak layan awak. Sebab ramai sangat kat apa, Akilicious Cabin Kelebang. Kali ni kita dapat jumpa Kila. Seronok tak dari Penang ni? Jauh lah. Tak penat ke awak duduk dalam kereta? Penat. So, kita kat sini. Hari ni kita nak main suap-suap Kila lah makan. Boleh? Okay. So, kat sini kita ada menu dia. Abang Akil tunjukkanlah menu eh. Menu kat kedai. Awak nak makan apa bagi tahu je abang. Abang masak, okay? Boleh? Okay. Awak nak kacang pul? Tak nak? Okey. Awak nak ayam penyet? Boleh? Boleh makan nasi ayam penyet? Tak boleh? Ikan keli boleh? Ikan keli boleh? Ha, dia ada ayam, ada keli. Nak ikan keli ke nak ayam? Ikan keli. Dia suka makan ikan keli eh? Sama lah. Abang pun suka ikan keli. Lepas tu kita ada ayam goyeng. Kita ada spaghetti, macaroni. Okey. Air awak nak air apa? Nak yang mana? Kita ada ice blended. Coklat, strawberry, ada Oreo, ada green tea. Awak nak yang mana? Ok,
Kila nak yang mana? Aiskrim nak? Ha. Aiskrim pun nak. Semua ada. Semua untuk Kila ada. Okey, untuk aiskrim kita bagi awak aiskrim ni eh. Okey, aiskrim lagi ais blended nak air apa? Tunjuk. Yang mana awak nak? Green tea. Okey, ais blended green tea dengan kondok apa awak nak? Kondok coklat. Okey, so kita dah ambil order. Kita nak masak dulu, okey. Okey, kita nak masak jap. Jadi kita makan-makan. Okey guys, jadi sekarang makanan dah sampai. Ada banyak makanannya. Ada aiskrim, ada corn dog, ada mac and cheese, ada ikan keli, green tea. Ah, semua awak nak makan hari ni kena makan sikit-sikit, okey? Sebab dah order eh. Okey. So untuk yang pertama kita nak suap adik Kayla. Terpopom popom. Cakaplah terpopom popom. Terpopom popom. Okey, Abang Aki nak suapkan aiskrim vanila. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa dia macam mana? Cuba cerita. Sedap. Sedap. Rasa vanila kan? Awak suka makan aiskrim apa sebenarnya? Perisa apa? Ada coklat, strawberry, vanila. Awak suka aiskrim apa? Coklat. Coklat. Kalau letak coklat lagi sedap kan? Tapi jangan risau sebab kita ada kondok. Kondok coklat. Nah, ni makan lagi satu. Sedapnya. Okey, kita kena bagi adik Kila rasa setiap satu makanan kat sini ya. Okey, Aki rasa kondok tu nanti dulu sebab dia panas lagi. Kita suapkan mac and cheese pula. Terpopom popom. Okey, ini mac and cheese. Awak kata sedap eh? Walaupun awak tak pernah rasa, awak kata sedap. Dia kata dengan abah dia dengan mama dia, kata abang Aki punya mac and cheese sedap walaupun dia tak pernah rasa. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Sedap ke tak? Sedap. Kayla memang semua sedap lah dia makan ni. Kayla dia tak ada apa alahan apa-apa makan kan. Semua awak boleh makan. Kena makan banyak-banyak lah. Lagi kuat nanti. Okey. Sedap tak? Awak nak lagi tak? Nak yang lain. Nak yang lain pula. Boleh, boleh, boleh. Okey, kita bagi Kayla yang kondok last sekali. Kita bagi dia makan ni pula. Terpopom, popom. Cakap sama-sama. Satu, dua, tiga. Popom, popom. Oh, ini ikan kelinya ada kat sini. Ada sambal ayam penyit. Tapi sambal dia pedas lah. Rasanya Kayla tahan pedas ke? Oh, tahan. Dia suka makan pedas eh? Oh, okey. Boleh tak sikit je lah. Abang takut awak kepedasan. Tapi kita ada air green tea kan? Okey, sini bagi sudu. Okey, kita suapkan. Kita ambil sedikit ikannya. Okey, ikan keli ada sikit. Nasinya sedikit. Kita dah letak sambal sedikit. Okey. Apa? Bagi kita suapkan diorang yang tengok dia dulu eh. Suruh diorang buka mulut cakap. Buka mulut. Buka mulut. Yang kat rumah tu buka mulut. Okey, lepas tu Kayla pula makan. Bismillah. Okey, macam mana rasanya? Awak ada rasa pedas tak? Sikit. Oh, memang Kayla ni kuat makan pedas lah sebab sambal ayam penyet kita memang pedas. So, dia memang tahan pedas. Okey, bagi air pula. Air dia air green tea. Okey. So, ini air green tea. Terpopom-popom. Awak paling suka air green tea ke? Okey. Minum-minum. Bismillah. Rasa dia green tea dia pekat. Oh, kenapa? Tercekik. Oh, cekik. Okey. Nak bagi dia air biasa ke? Boleh? Take ice. Okey. Awak pedas kan? Oh, tadi tak pedas. Tadi pedas sikit. Oh, awak dah kepedasan pula. Nak air lagi ke? Okey, kita makan aiskrim lah. Okey. Nana, gigit. Dia tiba-tiba rasa pedas kan? Oh, dia mungkin tersedak lah kot. Terkena pedas tu. Okey, last kali. Last kali. Kita bagi adik Kayla makan. Yang paling special. Terpopom, popom. Corn dog coklat. Okey, yang ni dia panas. Tapi boleh ke? Awak nak cuba ke? Cubalah eh. Kalau panas sangat, nantilah kita tarik. Okey, kita buat nanti-nanti. So, bismillahirrahmanirrahim. Jangan besar-besar. Boleh tak? Okey, tarik. Allah, tak boleh. Dia baru gigit dia punya kulit je. Okey, kena gigit slow-slow. Ya Allah, macam susah nak tarik. Boleh ke ni? Nak abang potong ke apa?
Tadi kakaknya lah. Kakaknya lah pakai. Ah, kakak. Tadi kakak gigit lah. Lepas tu bagi dia makan cheese kat depan tu. Boleh? Okay, potong-potong dulu. Sedap tak? Awak kalau tercekik bagi tahu eh. Tadi tiba-tiba rasa pedas ke? Oh, terkejut abang. Ingatkan awak tercekik teruk. Oh, okay, nampak tak dia punya cheese? Ada cheese kan? Okay, dah nampak dah cheese dia. Ha, kakaknya dah potong-potong. Oh, okay. Kita cuba tarik cheese. Bismillahirrahmanirrahim. Tarik, boleh? Tarik. Tarik. Oh, tu. Tengah tu. Ah, nampak tak? Uyo. Ui, ui. Tarik lagi. Ui, panjang betul kita punya cheese. Oh. Memang kenyang lah makan ni sampai esok. Ui, tak putus-putus lagi. Wah, dah terjatuh. Boleh tak kira? Okey, sedap tak? Sedap. Ui, panjang betul dia tarik lah. Okey, dah potong-potong. Boleh potong. Kakak potongkan. Alright. Wah, sedap tak? Sedap. Kondok Abang Hakim memang sedap. Okey, minum. Bukan tercekik lagi. Okey. Air kosong eh? Bagi dia air kosong lah. Ni ais blended eh. Alright. Minum air masak. Okay guys, Abah dia kata masa nak datang dekat sini dari Penang ke Johor, dia menyanyi gembira betul. Boleh tunjuk eh? Boleh eh? Okay boleh, dia dah bagi izin. Dia malu-malu nampak? Dia malu betul. Okay, korang nak dengar tak dia nyanyi eh? Sekejap eh? Ha. Tapi oi. Oi, apa nak dengar live boleh tak nyanyi? Dengan tiba-tiba. Oi, itu lagu si Syukri yang itu nyanyi kot. Kan lagu Tiara eh. Uyo, hebat betul lah. Gila boleh jadi penyanyi lah. Abang pun tak boleh nyanyi lah. Ulama, seronok sangat. Ayuh. Aduh. Okey, dalam banyak-banyak makanan, Kayla paling suka yang mana? Kayla paling suka sangat-sangat. Yang pertama, okey. Awak suka keli penyet ke? Mac and cheese, kondok, aiskrim dengan green tea. Mana awak suka? Aiskrim. Okey, kalau suka aiskrim, kita bagi lagi aiskrim. Oh, awak boleh makan lebih banyak, okey? Nah. Oh, okey. So, kalau korang nak tahu eh, birthday Kayla lagi berapa hari? 5. Lagi 5 hari. So kita nak sambut birthday Kayla, boleh? Okey, jom kita pergi siapkan kek dulu, okey? Okay. Tunggu jap. Okay, awak sambung makan dulu, okey? Alright guys. So kita ada kek Kayla. Nampak? Happy birthday Kayla yang ke-6 tahun. So kek ni mama and abah dia beli, suruh sambut kat sini. So jom kita bakar dulu lilinnya. Kan bang? Harap-harap tak jatuhlah lilinnya bang. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Bakar. Wow. Birthday Kayla lagi 5 hari ya. 12 hari bulan 9. So sekarang ni, berapa bulan bang? 7? Boleh tak Abang Syah tu? Abang Syah pula kena tolong buat. Okey. 5, 6 lilin. Yang lilin tengah tu, oh. Boleh ke bang? Bismillah. Alright. Okay. Jom. Akhir nyanyi kuat-kuat lah. Kita tak payah pakai lagu. Kita boleh nyanyi kan? 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Kayla. Happy birthday to you. Yeah, jom. Sampai tak? Yeah, tepuk tangan. Uyo. Okay, jom kita main potong-potong kek. Sini bang. Abang suruh terus rakam lah. Mana pemotong? Oh, pemotong ni belakang. Okay, ini pisau untuk Kayla. Okay, Kayla boleh potong keknya. Potong. Bismillah. Kuat-kuat. Oh, kuatnya Kayla pegang. Okay, abang tolong sikit. Abang suapkan kek nak? Abang suapkan kek sikit. Awak suka coklat kan? Okay, bismillah.
Sedapnya. Okay, happy birthday Kilaf. Wah, semoga jadi anak yang soleha. Apa? Buat selalu dalam semua ujian hidup. Okay? Okay. Amin ya Rabbal Alamin. Okay. Awak nak cakap apa-apa tak kat YouTube ni? Cakaplah. Cakaplah, dia malu-malu lah. Buat Kilaf cantik tak? Korang rasa Kilaf cantik tak? Abang Kilaf rasa Kilaf ni cantik lah. Siap pakai lipstick tau. Oh, dia ada pakai makeup sekali ke? Ha? Macam ada lipstick je. Oh, tapi nampak macam pakai makeup lah. Macam ada pakai foundation semua. Cantik betul Kilaf. Memang original ya. Wah. Terima kasih juga Kilaf datang sampai ke sini ya. Abang pun ada hadiah untuk Kilaf. Mana hadiahnya tadi? Ini ada hadiah untuk Kilaf. Abang pergi beli tadi hadiah untuk Kilaf. Sebab abang tahu Kilaf nak datang. So ni ada teddy bear. Ada coklat, boleh makan nanti. Okay? Awak suka coklat kan? Okay lah. Hadiah untuk awak. Wow. Seronok tak datang sini? Seronok. Okay. So awak nak cakap apa-apa tak? Cakaplah apa-apa. Thank you. Ha? Thank you. Welcome. Terima kasih juga selalu tengok YouTube Abang Hakim. Dia semua benda dia tahu pasal Abang Hakim. Pasal Abang Hakim beli rumah dia tahu. Beli motor tahu. Pasal Akidus tahu, pasal ambil kentang, semua dia tahu. Oh, terima kasih datang kat sini dengan parents dia. Dari jauh je datang, dari Pening. Oh, nanti Pening nak datang lagi? Tak tahu. Jauh tau nak datang sini. Apa pun terima kasih banyak yang datang kat sini. So, macam itulah video kita kali ni. Seronok tak? Seronok. So, sekarang ni tengah mencari dana lagi kan? Betul tak? Okay, so korang ramai-ramai, kalau ada rezeki lebih sikit tu, boleh tolong adik Kilaf punya rawatan, okay? Alright, jadi terima kasih semua untuk video kita kali ni. Macam biasa, jangan lupa untuk like, subscribe dan on notification, ting-ting-ting. Wah, ting-ting-ting. Dan kita jumpa dalam video akan datang. Memang Kilaf dah hafal semua benda ni. Okay, terima kasih juga datang kat sini, okay? Itu je. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye. Bye. Bye.